Memperkenalkan Mr. Ganik Ningkek atau Sisani. Tak kira kami tanam sayur-sayuran atau pokok buah-buahan yang berpasu atau bunga yang berpasu, lama-kelamaan tumbuhan tersebut berpotensi ada masalah akar. Contohnya, reput akar atau akarnya bengkak akibat daripada serangan ulat nematod. Atau ada serangga putih yang berkerat dalam tanah. Itulah serangga koya tanah. Ada yang kena anak kumbang ataupun tumbuhan anda mungkin diserang oleh serangga perosa yang tidak diketahui. Bagaimana kami boleh mencegah dari awal? Kami boleh pilih gunakan Mr. Ganik Neem Cake. Dan neem cake merupakan sisa daripada minyak neem tekanan sejuk. Ia biasa digunakan dalam tanah. Mr. Ganik Neem Cake masih mengandungi kandungan pencegah ulat dan kulat yang pekat daripada sisa minyak neem seperti salanin, azadiratin dan nimbin. Kalau kami taburkan neem cake pada tanah, bahan pencegahnya akan slow release dalam tanah dan dapat mengurangkan serangga perosak dalam tanah. Maka kalau bahan pencegahnya diserap oleh pokok, juga boleh meningkatkan daya pertahanan pokok terhadap serangga perosak. Mr. Ganik Neem Cake juga dapat menarik kuman berfaedah yang dapat melindungi akar tumbuhan. Mr. Ganik Neem Cake juga mempunyai ciri-ciri istimewa lain. Salah satunya iaitu ia mengandungi bahan pengekal baja yang dapat mengurangkan kehilangan baja dan mengekalkan nutrien tanah dengan lebih lama. Mr. Ganik Neem Cake juga mempunyai earthworm extractant atau bahan yang dapat menarik cacing. Kerana sisa neem cake merupakan salah satu makanan kegemaran cacing. Dengan keseluruhan fungsi di atas, Mr. Ganik Neem Cake dapat menguatkan dan melindungi akar tumbuhan dengan baik. Mr. Ganik Neem Cake juga telah disahkan organik oleh badan sertifikasi organik antarabangsa. Jadi, anda boleh guna dengan selamat dan senang hati. Mr. Ganik Neem Cake boleh ditapakkan dalam pek 1 kilo atau 20 kilo. Mr. Ganik Neem Cake boleh dijadikan bahan penambah baikan atau perlindungan akar tumbuhan sambil memelihara tanah, sambil mencegah ulat dan kulat. Berkesan dan jimat.